akan sekali lah, Pak. Ya, enak. Saya nak pergi KL, nak pergi cari rezeki. Mak, Mak di mana KL tu, Mak? Di negeri orang, anak. Pak, setuju. Pak. Mak pula. Sejujurlah. Bila nak pergi? Petang ni lah, Mak. Nanti kalau saya ada rezeki, saya bawa Mak dengan Bapak pergi jalan-jalan satu KL. Okeylah, Nak. Bye, Pak. Bye. Bye. Bye.
Makanan kesukaan kamu. Mama nak jatuh tadi. Habis. Nampak? Makanan nak jatuh, Pak.